Watch out! Watch out! Watch out. Aduh, kau nampak pula sekali. Cuma bawah tu kot, masih tepi jalan tu. Sisi. Jom lawan. Lawan. Jom, tak apa mati jom. Jom. Watch out! Watch out! Ambil ni, jom jom, biru. Watch out! Dua orang. Cik biru. Watch out! Sana? Yang tak bukit? Perang kiri tu. Ni ada kereta tembakan lah. Watch out! Watch out! Ada kereta nak meletup. Ambil batu jom. Dapat. Masuk je. Ada orang. Ui, kena-kena tu. Watch out! Ayo bukit. Watch out! Korang boleh jom. Lolo. Ada tu dah. Batal. Their vehicle is smoking. Watch out. Watch out. Dia tak ramai tau. Ada jembat. Watch out. Aku ni boleh main tu. Okay, sabar. Aku healing jap. Oh, lagi orang kena. Gila, ni labah. Watch out. Dah lupa. Kat atas ni ada eh, member dia. Tak. Watch out! Watch out. Marked a location. Watch out. Nice. Tadi yang kiri tu di luar sektor gila macam. Aku jaga dia tadi atas sama aku. Dekat aku tu boleh main gila. Jangan main bawah lagi. Kat pak aku kita dah beli lock dah tu dah. Aku dah masuk Eridok.